Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya Nurul daripada tim LA7 Buku Legasi Abah di bawah kelolaan Puan Sri Dia. Ingin memperkenalkan diri saya. Saya Nurul Azimah binti Mama Ani, bertugas sebagai pengarah Giatmara Negeri Wilayah Persekutuan di Kuala Lumpur. Dengan ini, saya ingin mengambil kesempatan untuk bercerita tentang Giatmara, iaitu tempat saya bertugas. Giatmara adalah sebuah institusi latihan kemahiran dan vokasional di dalam negara, iaitu sebuah anak syarikat MARA, Majlis Amanah Rakyat, yang bernaung di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KPLB. Giatmara ditubuhkan pada tahun 1986 dan usianya sudah 36 tahun pada tahun ini, dan Alhamdulillah telah melahirkan ribuan graduan lepasan Giatmara. Alhamdulillah. Untuk belajar di Giatmara tidak perlu membuat bayaran dan dianya belajar secara percuma, dan anak-anak Giatmara akan memperolehi allowance sara hidup sebanyak RM200 sebulan. Dan juga apa kelebihan yang berada di Giatmara, iaitu Giatmara menyediakan peralatan dan juga bahan-bahan latihan semasa mereka menyertai latihan. Giatmara sediakan peralatan dan juga mesin-mesin mengikut kursus-kursus yang ditetapkan, dan juga bahan latihan pun disediakan secara percuma, tak perlu ada bayaran. Jadi anak-anak ini hanya perlu datang untuk belajar dan memastikan diri sendiri berjaya, dan akhirnya nanti menjadi orang yang berjaya, sama ada menjadi usahawan ataupun menjadi pekerja mahir industri ataupun menyambung pelajaran melalui program-program atau kursus-kursus yang telah ditetapkan oleh Giatmara. Untuk makluman semua rakan-rakan, jikalaulah ada anak-anak ataupun rakan taulan ataupun ada anak saudara yang ingin mengambil latihan kemahiran ataupun ingin menambahkan kemahiran diri masing-masing, bolehlah memohon untuk memasuki Giatmara di melalui secara online. Kita memohon permohonan di Giatmara secara online di giatmara.edu.my. Dekat situ, bila masuk website Giatmara, dekat situ ada kolom permohonan secara atas talian. Jadi boleh isi maklumat peribadi di situ dan membuat permohonan untuk mengikuti kursus-kursus mengikut yang masing-masing minat lah. Sebab untuk memasuki Giatmara, kita tidak memandang sijil-sijil yang sedia ada. Kita tak memandang pun sijil SPM ke, sijil PMR ke, UPSR ke, tak. Nak masuk Giatmara, sesiapa saja boleh masuk. Syaratnya dia mestilah seorang bumi putra dan dia berumur 15 tahun ke atas dan juga berminat untuk mengikuti latihan kemahiran. Hanya berbekalkan minat yang tinggi saja boleh masuk Giatmara, boleh belajar di Giatmara. Okey, apa ada dekat Giatmara tu? Dekat Giatmara kita ada 12 buah kluster ataupun 12 buah jenis kursus-kursus, antaranya pembinaan, mechanical, technical, kemudian kita ada kosmetologi dan juga hospitality. Kemudian kita ada binaan ataupun kursus-kursus pembuatan, ataupun kita ada kulinari, kursus fabric, kemudian teknologi sistem komputer, ataupun media kreatif dan juga percetakan, dan banyak lagi lah. Kita ada di 231 buah kursus di seluruh Malaysia, meliputi Sabah dan Sarawak, iaitu satu parlimen di Malaysia ni ada satu Giatmara. Kalau di tempat saya di wilayah persekutuan, kita ada 12 buah Giatmara, iaitu di Giatmara Seputih, Giatmara Lembah Pantai, Giatmara Wangsa Maju, Giatmara Titiwangsa, Giatmara Setiawangsa, Giatmara Batu, Giatmara Segambut, Giatmara Seputih, Giatmara Bandar Tu Razak, Giatmara Putrajaya. Kemudian kita ada di Giatmara Kuala Lumpur di area Keramat, dan juga kita ada di Setiawangsa. Dalam di setiap Giatmara ni terdapat kursus-kursus yang berlainan. Jadi pada sesiapa yang nak memohon, bolehlah menghubungi Giatmara yang berdekatan dengan rumah, sebab kita tak sediakan penginapan ataupun pengangkutan. Jadi sebaiknya boleh join di Giatmara yang dekat dengan rumah lah, boleh berulang.
Kemudian nak masuk belajar tu boleh buat permohonan lah sama ada di website seperti yang saya cakap tadi ataupun boleh datang walk in ke Giakmara yang berdekatan, boleh isi borang secara secara manual lah ya. Kalau tak boleh nak buat online kan, boleh isi borang secara manual. Yes. Kemudian belajar di Giakmara ni tak lama, hanya 6 bulan sahaja. Bila tamat belajar selama 6 bulan, latihan kemahiran kita meliputi teori 20% dan juga amali 80%. Meliputi juga kita ada kelas-kelas agama dan juga kita ada kelas-kelas kokurikulum dan juga program-program peningkatan diri, soft skill dan sebagainya. Jadi selama 6 bulan belajar, anak-anak Giakmara akan menerima dua jenis sijil, iaitu pertama adalah sijil kemahiran Giakmara ataupun sijil dan juga sijil SKM tahap 2 dan juga tahap 3. Kalau siapa yang nak melanjutkan pelajaran bila tamat latihan 6 bulan tu rasa tak cukup lagi nak tambah ilmu lagi, kita ada laluan yang sangat banyak . Kalau sijil SKM, sijil kemahiran Malaysia, belajar di Giakmara dapat sijil SKM tahap 2 dan juga tahap 3. Dan ada juga pusat-pusat Giakmara yang menawarkan kursus ke diploma. Contohnya di Giakmara Kuala Lumpur, kita ada di KM, Diploma Kemahiran Malaysia, iaitu SKM tahap 4. Jadi itu di bidang fabric lah, di bidang fabric iaitu jahitan pakaian wanita. Sebut saja nama kursus apa yang nak dicuburi, bidang apa yang nak dicuburi mengikut minat masing-masing. Kalau minat menjahit, boleh masuk kursus jahitan pakaian wanita ataupun kita ada kursus jahitan pakaian lelaki ataupun kita ada kursus hiasan dalaman ataupun kita ada juga kursus record fashion, iaitu dia sketching, dia buat design, kemudian kita ada juga belajar sulaman komputer. Mereka-mereka ni jika tamat latihan nanti kebanyakannya akan menjadi usahawan. Ramai yang menjadi usahawan sebab Giakmara sangat menekankan kemahiran menjamin kehidupan. Tamat belajar ilmu kemahiran, masing-masing berjaya buat duit melalui program-program keusahawanan. Sebab Giakmara memang menitik beratkan program-program keusahawanan lah. Semasa belajar pun memang dah diketengahkan dengan elemen-elemen keusahawanan supaya masing-masing boleh menjadi bos pada diri sendiri, tak perlu bekerja dengan orang lain. Dengan ada kemahiran, boleh menjadi usahawan yang berjaya, kaya dan berjaya, boleh buka kedai sendiri ataupun boleh menjahit daripada rumah. Itu kalau jahitan lah. Begitu juga dengan kursus-kursus lain, kita ada banyak lagi kursus. Kita ada otomotif, kita ada motosikal kuasa besar, kita ada teknologi hospitality, kita ada juga beauty dan juga hair stylist, rambut dan sebagainya. Jadi anak-anak Giakmara ni tamat je belajar, memang mereka dah pandai dah untuk potong rambut orang, dah pandai dah untuk ambil tempahan baju atau dah boleh dah buat kek daripada rumah saja. Dan mereka ini berjaya menjana pendapatan yang sangat banyak, yang sangat bagus. Dan alhamdulillah kebanyakan anak-anak Giakmara ni berjaya menjadi orang kaya, usahawan-usahawan yang berjaya ramai. Saya nak cerita nama seorang-seorang pun ramai, memang ramai yang berjaya alhamdulillah mengikut minat masing-masing . Mengikut minat masing-masing. Begitu juga anak-anak yang mengambil kursus pendawaian elektrik . Daripada dia tak ada buat apa-apa, kemudian belajar sekolah pun kebanyakannya anak-anak Giakmara ni tak boleh nak menyambung pelajaran ke universiti, tapi mereka datang ke Giakmara masuk kursus, contoh kursus pendawaian elektrik domestik. Alhamdulillah bila anak ni tamat belajar dalam masa 1 tahun, belajar baiki elektrik dan sebagainya, mereka pandai wiring rumah dan boleh mengambil upah untuk kerja-kerja wiring. Dan alhamdulillah income yang sangat baik . Boleh buka syarikat dan boleh bila sambung pelajaran pun boleh. Antara tempat-tempat yang kita boleh bantu anak-anak Giakmara menyambung pelajaran antaranya adalah di KKTM, iaitu di IKM, Institut Kemahiran Mara, ataupun Kolej Kemahiran Tinggi Mara . Di bawah Mara kita ada program bridging, iaitu daripada Giakmara ke institusi kemahiran di bawah Mara, di bawah program TVET Mara. Kemudian kalau nak sambung ke ijazah, kita ada juga Universiti Kuala Lumpur, iaitu di mana Universiti Kemahiran lah di bawah Mara juga . InsyaAllah anak-anak ini sama ada dia nak jadi usahawan, kita akan bantu
Kemudian jikalau dia nak sambung belajar, kita akan bantu. Dan yang terutama sekali, lepasan Diakmara terus kita bantu untuk mendapat pekerjaan. Dapat pekerjaan sebab Diakmara berkolaborasi dengan industri. Bagi setiap-setiap kursus tu memang ada industri yang sebagai rakan strategik Diakmara. Antaranya contoh, Diakmara Batu, kita di Kuala Lumpur, kita ada kerjasama dengan Kawasaki. Jadi anak-anak yang masuk belajar ke teknologi motosikal di Diakmara Batu, mereka akan ambil sijil SKM tahap 2. Kemudian habis tamat belajar, mereka akan diinterview oleh Kawasaki Motor Malaysia untuk bekerja dengan mereka. Jadi antara kolaborasi itu memberi kebaikan kepada anak-anak Diakmara untuk bekerja, insyaAllah. Kita pun nak elakkan pada Diakmara berperanan untuk bantu masyarakat Malaysia untuk berjaya menjadi orang yang kaya dan berjaya untuk meningkatkan diri dalam apa jua bidang yang mereka ceburi. Dan insyaAllah kita tak nak lagi anak-anak ni melepak ataupun tidak buat apa-apa aktiviti ataupun tak ada apa-apa planning ataupun impian dalam hidup. Jadi dengan wujudnya Diakmara ni membantu anak-anak muda belia untuk mengejar cita-cita dan impian mereka, insyaAllah. Boleh, kalau ada apa-apa soalan, boleh hubungi saya. Nama saya Nurul Azimah, Facebook saya Nurul Azimah Muhammad Ani, ataupun boleh hubungi saya 012-266-5142 untuk maklumat yang lebih lanjut lah. InsyaAllah saya akan bantu kalau terdapat apa-apa persoalan. Itu saja. Saya tak boleh nak sembang panjang. Nanti kita jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua. Bye.